Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya nak kongsikan dengan anda 8 langkah yang anda boleh lakukan untuk merawat masalah sakit sendi rahang. Bila anda mengalami masalah sakit sendi rahang, sama ada anda sakit kedua-dua belah ataupun salah satu kiri ataupun kanan. Antara pergerakan yang bermasalah untuk mereka yang mengalami sakit sendi rahang ialah sakit apabila mengunyah makanan ataupun sakit ketika buka mulut dengan kondisi yang agak luas. Okey, 8 perkara yang saya nak kongsikan nanti merangkumi urutan di bahagian sendi rahang dan regangan untuk melonggarkan bahagian sendi. Okey, yang kedua saya nak kongsikan dengan anda kaedah urutan bahagian tengkuk dan juga senaman untuk melonggarkan bahagian sendi tengkuk. Kerana kadang-kadang mereka yang mengalami masalah sendi rahang berpunca daripada masalah tengkuk. Jadi kita akan buat rawatan di kedua-dua bahagian. Baik, yang pertama, step yang pertama, anda perlu tahu di manakah terletaknya otot yang memegang rahang. Okey, sila tengok dengan detail. Okey, ni poin dia. Saya akan letakkan jari. Bila saya menggigit, tangan saya akan bergerak. Nampak eh? Bila saya menggigit, dia akan bergerak. Okey, sama juga sebelah kiri. Bila saya menggigit, dia akan bergerak. Okey. Jadi untuk anda kenal pasti poin yang tepat, anda letakkan dulu hujung jari di tepi pipi. Kemudian anda menggigit. Okey, mana otot yang naik, maka itulah otot yang tepat yang mengawal otot sendi rahang. Okey, dari segi lokasi sebaris dengan cuping telinga dan di bawah tulang pipi. Ini tulang pipi, bawah sikit pada tulang pipi dan sebaris dengan cuping telinga kiri dan kanan. Okey, jadi step yang pertama adalah anda urutkan poin tersebut menggunakan hujung jari. Sekiranya anda rasa kesat dan kering, maka anda boleh gunakan minyak yang boleh melancarkan urutan. Okey, letakkan minyak di bahagian kanan dan kiri, letakkan jari, tekan dan tarik ke bawah, urutkan ke bawah. Okey, jangan anda just letak tangan dan tarik kosong, tak. Tapi letak tangan, tekan agak dalam dan tarik ke bawah. Anda akan rasa ada bonjolan-bonjolan otot di bahagian tersebut. Dan sekiranya tepat pada pon yang sakit, maka anda akan terasa agak bisa di bahagian tersebut. Okay, urutkan dan fokuskan di bahagian yang sakit, di bahagian yang terasa sengal. Fokuskan di bahagian tersebut. Lakukan step pertama ini selama 1 minit. Okay, step yang kedua, di poin yang sama, anda tukar teknik urutan, urut menggunakan knuckle. Anda buat genggaman seperti ini. Gunakan bahagian tulang jari kiri dan kanan, tekan dan tarikkan ke bawah. Poin yang sama eh. Okey, kalau anda rasa takut-takut tak tepat, maka anda boleh luaskan skop urutan. Urut di seluruh bahagian tepi pipi. Okey, urut di seluruh bahagian tepi pipi. Okey, tekan dan tarik ke bawah. Okey, gerakan yang kedua ini anda lakukan selama 1 minit juga. Okey. Anda ambil seluruh daripada ujung ke ujung. Okey, daripada berdekatan dengan telinga sehingga di bahagian pipi. Ambil keseluruhan supaya nak pastikan tak ada bahagian yang terlepas. Baik, itu step yang kedua anda lakukan selama 1 minit. Step yang ketiga masih berkisar poin yang sama, cuma anda tukar menggunakan tapak tangan. Okey, macam biasa, sekiranya anda rasa kesat, maka anda letakkan minyak untuk memudahkan urutan. Okey, menggunakan tapak tangan di bahagian yang agak keras ni, kiri dan kanan. Okey, letakkan tapak tangan, tekan dan tarikkan ke bawah. Okay, jangan hanya sapu, tak. Tekan dan tarik. Okey, sekiranya tepat pada poin yang sakit, anda akan terasa sengal. Fokuskan urutan lebih pada bahagian yang sakit. Okey, urutkan keseluruhan di bahagian otot yang memegang rahang. Okey, lakukan gerakan yang ketiga ini sama juga selama 1 minit. Okey, anda lakukan gerakan yang ketiga ini selama 1 minit. Okey, pada step yang pertama, kedua dan ketiga, kita telah fokus pada otot sendi rahang. Okey, insya-Allah dia akan melembutkan bahagian otot sendi rahang yang memegang rahang. Okey, step yang keempat dan yang kelima, kita akan fokuskan kepada senaman untuk melonggarkan sendi rahang. Baik. Step yang keempat, anda bukakan mulut. Seperti ini, buka mulut. Okay, kemudian dagu ni anda gerakkan ke kiri dan kanan.
Okey, kalau anda gerak kiri kanan, kiraan 1, 2, 3. Lakukan sebanyak 10 step. Saya tunjukkan cara dia, buka mulut. Kemudian gerakkan kiri dan kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sehingga 10 kali. Gerakan ini akan membantu melonggarkan sendi rahang. Baik, kemudian gerakan yang kelima ialah anda gerakkan dagu ke belakang dan ke depan. Saya tunjuk di tepi. Tengok eh. Gerakan kelima. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, jelas eh? Okey, jadi gerakan yang kelima ni anda unduh dan kedepankan rahang bahagian bawah. Sama juga fungsi dia untuk melonggarkan sendi rahang. Okey, pada step yang ke-6, 7 dan 8 kita akan fokuskan kepada urutan dan regangan bahagian tengkuk. Okey, step yang ke-6, tengok eh, saya tunjuk. Kita lakukan urutan di bahagian tengkuk kiri dan kanan. Fokuskan pada otot kiri dan kanan. Untuk anda urut otot sebelah kiri, maka anda gunakan jari sebelah kanan. Okey, anda letakkan dari tengkuk, tekan dan tarikkan. Okey, urut keseluruhan bahagian tengkuk. Okey, lakukan sebelah kiri 1 minit. Kemudian anda lakukan sebelah kanan, urut bahagian tengkuk sebelah kanan selama 1 minit juga. Tekan dan tarik. Okay, tekan dan tarik. Sekiranya anda terasa sakit semasa melakukan urutan di bahagian tengkuk, maka itu tanda yang bagus untuk anda terus konsisten melakukan rawatan di bahagian tengkuk. Okey? Okey, kemarin kita masuk kepada step yang ke-7. Okey, step yang ke-7 ialah regangan. Okey, caranya adalah anda pusingkan kepala 45 darjah ke tepi dan tekan kepala ke bawah. Okey. Gerakan ini akan meregangkan otot di bahagian tengkuk. Okey, sehingga ke bahagian bahu. Dia akan, kalau anda pusing kepala ke sebelah kanan, regangan akan berlaku di bahagian tengkuk dan fokus ialah pada otot sebelah kiri. Tunduk dan tekankan kepala ke bawah sehingga anda terasa tegang. Kemudian tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Kemudian anda toleh ke sebelah kiri 45 darjah. Tunduk dan tekan kepala ke bawah. Regangan ini untuk meregangkan otot tengkuk di sebelah kanan membawa ke bahu. Tunduk dan tekan sehingga terasa tegang di bahagian tengkuk. Dan tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, relax. Ulang balik gerakan kanan dan kiri sebanyak 3 set. 3 set sebelah kanan, 3 set di sebelah kiri. Setiap set lakukan sebanyak 10 kiraan. Kemudian step yang ke-8. Okey, step ni adalah anda silangkan jari seperti ini. Okey, letakkan di bahagian belakang kepala, tunduk dan tekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, relax. Kemudian anda tunduk dan tekan bawah sehingga terasa tegang di bahagian tengkuk. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Ulang sebanyak 3 kali. Okey, itu dah 8 step yang anda boleh lakukan untuk merawat masalah sakit sendi rahang. Anda perlu lakukan secara konsisten untuk melihat perubahan yang berlaku. Saya cadangkan anda lakukan paling baik sebanyak 3 kali sehari, iaitu waktu pagi, petang dan malam. Paling minimum anda lakukan 2 kali, iaitu pada waktu pagi dan malam. Lakukan secara konsisten dan insya Allah anda boleh melihat perubahannya dalam tempoh 2 minggu. Saya cadangkan anda minum air dengan banyak kerana minum air dengan banyak membantu untuk memaksimumkan lagi kesan urutan dan kesan senaman yang anda lakukan.
Dan saya harapkan anda boleh bantu share video ini kerana sangat ramai orang yang sakit di luar sana memerlukan video seperti ini. Anda akan mendapat ganjaran apabila orang lain mengamalkan ilmu yang bermanfaat ini. Sekian saja daripada saya, Aminur Rashid bin Jamil daripada Pusat Terapi Saraf Al-Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tweet.